record on this computer. Ah, buang masa je aku punya intro tadi, tak guna betul. Okay guys, okay, kita akan mula sekarang eh. Dengan bismillahirrahmanirrahim, kita akan start sekarang. Pop. Kenapa tak keluar gambar ni? Dua puluh lagi. Okay, time's up. 43 orang dari 54 orang yang menjawab. Kita tengok siapa yang champion. Okay guys, so the first question is as a basic question to test your understanding regarding apa tu kan, regarding the topic. Okay, ramai cakap jawapan yang salah adalah pada yang A tu, Kasbert tu. Guys, Kasbert ni apa guys? Alkohol. Kasbert adalah alcohol. And alcohol adalah part of organic compound. Yeah. Okay. Ramai jawab ni, quiz ni kan. Which of the following is not considered as organic? Kan, alcohol adalah organic compound because it's from, it has the functional group of carbon with the hydroxyl group. Okay, sekejap. Payah juga nak control dua screen nama satu-masa ni. Yes. Screen. Tak tahu. Okay, kita tengok ni kan. Sekarang ni dekat korang punya screen sekarang ni. Okay guys. Tadi kita ada apa tadi? Kita ada beer. Yeah. Kita ada petrol. Lagi apa? Kita ada buah. Kita ada buah-buah, sayur dengan buah. Sayur. Apa dia? Garam. Garam dengan garam. Last kali adalah garam. Saja je saya pakai garam tu. Saya pakai tulis garam organik. Can you tell me what is the formula of ni? Of ni, garam. Garam apa formula dia? ACL. Okay, it is sodium chloride. Alamak, tak keluar. Kenapa tak keluar ni? It is sodium chloride. Tak padam balik. Sodium chloride. Ya, ya, betul. Orang pulang balik besar kan. Ni, ni, screen korang tengah hang ni tadi kan? Ya. Yeah. Alah, kena boleh hang ni. Tak apa. Abaikan dulu, ya. Alah, macam ni saya terpaksa leave dulu, ya. Macam mana ni? Zoom. Okay. Ada boleh dah kan? Okay. This is... Alah, apa lah lambat dengar. Okay, NaCl. Guys, what is organic chemistry Organic chemistry is chemistry about compounds containing ni apa ni? Carbon. Okay. Okay, jadi sekarang ni carbon, kalau carbon. Macam Ya, betul. Terima kasih. Jadi kan, technically kan, kebanyakan asal organic chemistry, benda tu dipanggil organic, apa tu adalah sebab dia ada carbon. I know that some of you look at the sayur dengan buah ni, you think of organic because we have misused the term. Kan? Bila kita kata ini sayur organic, ini buah organic, ni apa maksud dia? Kalau macam orang-orang luar ni, mereka kata apa? Tak pakai pesticide. Yes, betul, sebab tak pakai pesticide, tak pakai racun. Okay, tu pasal mereka kata benda tu organic. Sedangkan
Kalau pakai racun pun still consider organic because it contains carbonatum. Alright, for sayur dan buah itself pun dia ada carbon. Petrol come from petroleum, which the main source of alkene. Okay. Alkene, alkyne. And for alkene and alkyne, okay, if we take look at the formula, dia adalah CnH2n+2. So dia ada carbon juga, tambah-tambah dia ada hydrogen lagi. So it is being considered as organic. Same goes with beer. Beer adalah alcohol with the functional group of carbon, which attached to the OH. Okay. So sekarang ni kena ingat organic adalah study of compounds yang ada carbon. Okay, ingat eh. Garam ni kenapa bukan organik? Walaupun ditulis organik. Dia tak ada carbon. Ni si apa ni? Chlorine. Eh, bukan carbon. Alright. Okay, kita teruskan. Alright. Next question. Ready? Stand by. Semua okay? Okay, sir. Okay. Satu minit. Tadi empat jawapan kan, ni dua jawapan dia. Tiga, dua, satu, time's up. Yang otak itu aku ya, boleh lepaskan saya blur. Wow, saya blur. Tengok. Kuasam. Okay, people. Aduh, yai. Jawapan dia adalah no. Alright, more than 50% of you got it wrong. Dia bukan. Sudah. Kenapa bukan pula? Sebab tadi dia jawab. Pasal tak ada H. Okay, that will be one of the reason. Okay, guys. So, macam ni. So, diamond. Lagi satu apa tadi? Bond dioxide. Apa dia? Carbon dioxide? Carbon dioxide. Okay, you can google the structure of diamond. Structure of diamond akan bentuk macam ni. C. And then tu ada C atas lagi, ada C kat atas lagi. And then kita ada C. Technically, this is diamond. And this carbon dioxide. Carbon dioxide, if I want to draw the structure, you'll be looking like this. Okay. Guys, walaupun tadi saya katakan organik kena ada carbon. Okay, organik kena ada carbon. Tapi, walaupun ada compound yang ada carbon, dia kadang-kadang tidak menunjukkan sifat organik. Alright, for instance, diamond itself is technically considered under minerals. And minerals is inorganic. Pasal dia bukan dihasilkan oleh benda hidup. Alright, if you refer multiple books kan, sebenarnya untuk jadi organic ni, dia akan ada beberapa ciri. One of them is, not only it should have carbon, it should also attach to hydrogen atom juga sepatutnya. Okay, most of the common compound, dia wajib ada hydrogen untuk jadi organic. Jarang benda yang tak ada carbon dengan hydrogen bonding ni kan, is organic.
For instance, we can also have sodium carbonate, NaCOT. This is carbon, eh? Kan? This is also inorganic. Pasal sifat organik tu dia tak wujud. Saya kalau macam you baca banyak buku kan, nanti you kata, alamak, kenapa definition macam ni, macam ni, macam ni kan? Sebenarnya definition dia banyak. Okay? The latest one was, any carbon compound is being considered as organic. Tapi tak semua. Ha? Contohnya macam saya tunjuk tadi lah. We have diamond, we have C double bond O, we have NaCOT. Okay? Tapi, untuk sebagai tambahan kepada tu, tambahan kepada definition, any compound containing carbon and also have hydrogen, most likely it is organic. Okay, jadi saya tak nak you confuse sangat pasal apa tu, pasal definition ni, tapi you should know that some of the compound yang ada carbon, tapi dia bukan organic. So ada ciri-ciri lain. Okay, sebagai contoh, dia perlu terikat dengan H, and then all of this product should derive from living things. Kebanyakan organik adalah berasal daripada benda hidup. For instance, vitamin C. Let's talk about vitamin C. Vitamin C dapat daripada mana? Orange. Buah. Daripada orange, ya. Orange buah, ya. Buah berasal daripada mana? Pokok. Okay, so technically kan pokok benda hidup kan? Yeah. So, we consider that it is organic. Right, vitamin C. Okay, so itu antara contoh-contoh lah. Lemak, kolesterol semua kan? Walaupun kita kata kolesterol tu hidup apa semua, tapi dia dihasilkan oleh benda hidup, then it will be organic. Okay, macam najis kita. Organik tak organik najis kita? Organic. Okay, organic. We call it is actually urea. Okay, it consists of urea. Urea actually comes from amine compound. Okay, so sekarang ni kan, kena faham, sometimes the compound, it consists of carbon, tapi dia bukan organic pasal apa? Pasal, one, it is an allotrope of carbon, dia bentuk lain pada carbon, and then it is not considered as organic, it is from minerals. Jadi benda-benda tu yang menghalang dia menjadi organik. Okay, sebagai contoh gas pula. Best, makan-makan. Okay, contohnya macam carbon dioxide pula. Kenapa? Because the CO bonds is stable compared to the organic ones. Eh, organic ada CH kan? Antara CH dengan CO, CO ni lebih stable. So, unlikely to react in then organic reactions. So that's why kita tak kata carbon dioxide ni organic. And carbon dioxide, carbon monoxide, those gases is not, yeah. Those gases is not being considered as organic. Okay, ada apa-apa soalan tak yang ni? Boleh proceed? Please, sir. Proceed, yeah. Lah. All right. Alright, next question. Ready? Ha, ni baru sembang tadi. Kalau salah tak tahulah. Ambil lajunya korang jawab. Baca soalan tak baca ni. Jawab cepat. Kalau salah pun tak dapat markah tu lah. Okay, yep. Ya baik, astagfirullahaladzim. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Okay guys, jawapan ni adalah carbon and
Hidrogen. Baru je sembang tadi. Ni ada tulis karbon dengan oksigen, oksigen dengan hidrogen. Which two element do most organic compound contains? Remember guys, apa star utama dalam organic compound? Carbon. Nah, it will be carbon. Ya, yeah, ada oksigen, ada nitrogen. Okay, semua kan? Tapi, tanpa carbon, it will not become organic. Oh, yeah. Yeah. Okay. Ni nak ada ulasan ke? Boleh kita teruskan? Teruskan. Okay, teruskan. Next question. Terima kasih. Okay, atas. Oh. Ya baik. Okey. Wow, kita nampak perubahan yang ketara eh. Kita nampak perubahan yang ketara. Jangan. Allah. Okey, guys. Kalau tersalah tekan je. Tak boleh apa. Aduh, tu. Aduh, tertekan je. Tak apalah, kita cuba soalan yang lain. Tak boleh tertekan, aku pun tak boleh apa ni. Okay, tak apa. Okay, guys. So, covalent, ionic, metallic and also hydrogen bond. Okay, which type of bond is present with the organic molecules? Okay. Okay. Ni soalan ni tadi. Okay. Okay, guys. Ni. Okay, ini soalan ni tadi eh. Which type of bonding is present with an organic molecules? Okay, kebanyakan menjawab betul, which is covalent bond. Okay, people. Ni, ingat tak lagi perbezaan covalent bond, ionic bond, metallic bond and also hydrogen bond? Covalent bond ni apa? Apa jenis kata dia ni, covalent bond ni? Non-metal dengan non-metal. Technically, one of the concept is non-metal dengan non-metal eh. Non-metal plus non-metal. Okay, tapi itu adalah one of the characteristic untuk menjadi covalent bond. Tapi konsep covalent bond ni apa sebenarnya? Dia adalah apa? It appears when we have sharing of electron. Bukan electron sharing tu yang penting. Sharing electron tu. Bila satu orbital katakanlah for instance kita ambil contoh mudah Katalah ada satu unsur ni. Okay, ni orbital dia, ni ada elektron dia. Kata ni X. Lepas tu ada lagi satu. X. When they combine, okay, when they overlap, they going to form what we call as covalent bonding. Ini konsep ni lah. Konsep octet semua tu kan. Octet ataupun duplet. But in this case, in order to become stable, both of the axes, okay, they perlu kongsi elektron. When the electron overlap, barulah dia akan jadi covalent bonding. Different from ionic bond. Okay? Different from ionic bond. Ionic bond pula macam mana? Katalah dia. Okay. Dia ada. Okay. Biasanya
ambil ada derma. Metal dengan? Non-metal. Non-metal. Okay, this is one of the characteristic lah of the formation. Katalah ada X, ada Y. What going to happen is the X dia akan pindahkan elektron dekat Y ni. Nanti X, X hilang elektron dia akan jadi apa? Positif. Positif betul. Ingat eh, because elektron negatif. Eh, dia hilang benda, dia hilang negatif jadi positif lah. Eh, macam ni, macam ni lah orang ni kan, dia ada syaitan kan. Dia buang syaitan tu, dia akan jadi lebih? Baik. Lebih baik. Ah, yang ni pula mula-mula dia ada seekor syaitannya, dia neutral, kosong. Jadi pun tambah lagi syaitan lagi satu. Dia akan jadi apa? Syaitan. Syaitan. Jadi negatif lah. Wah. Jadi iblis. Jadi negatif. Syaitan jadi iblis. Mau sabar tu. Mesti mesti tak ambil CTU. Okay guys. So plus, what happen when we have plus and minus? What happen? Apa jadi kalau ada plus minus dia jadi apa? Attract. Dia akan attract. Ion, okay. Ion. Okay, dia akan attract. So nanti in the end dia akan jadi X, Y lah. Dia akan melekat. Kenapa? Pasal ionic bonding tadi. Ionic so, bonding. How will... Okay, ni metallic bonding is between metal. Hydrogen bond is between, apa tu? Hydrogen with, hydrogen dengan nitrogen, hydrogen dengan F, hydrogen dengan O. This is hydrogen bond. Tapi the highlight was that I want to, apa tu, to highlight for this topic is most of the organic compound, eh, okay, what? They have the covalent bond. Okay, jarang dia dengan metal. Jarang dia dengan metal. So normally, the carbon itself, dia cenderung terikat dengan nitrogen, oksigen, halogen. Halogen ni eh. Fluorine, chlorine, bromine, iodine, acetin. Lagi apa? Lagi apa? Nitrogen, oksigen, ni? Halogen lagi apa? Yang tadi tu, yang paling utama tadi. Hydrogen. Yes, correct. It will be hydrogen. So as you can see here, most of the bonding of the carbon with the inorganic is with non-metal. Nitrogen non-metal, oxygen non-metal, halogen pun adalah non-metal. Okay, that's why most of the bonding for carbon will be covalent and dalam organic compound. Okay, kita teruskan. Hey guys, ada apa-apa soalan nak? Tak ada, sir. Tak ada, korang layan ni eh. Ni pun jawapan pun hydrogen bonding pun dia 8 ni. Siapa lah yang jawab 8 ni? Aku tahu aku cekik-cekik je. Alah, baru cakap tadi ni, nyampah tu. In organic chemistry, the C element normally bonded with the following atoms except ni memang saja je lah ni. Saja nak menyebabkan gaduh lah ni kalau ni jawab bukan-bukan. Tengok Sofi kau salah tekan memang. Aku saja dia je pasal ni. Angin tutup badan. Ya betul ada 59 orang ni. Aku kira maksimum 63 ni. Maybe you signing in different device. Okay, saya blur eh. Korang nampak tak apa yang aku nampak eh? Nampak sir. Astagfirullah. Nampak. Astagfirullah. Siapalah yang 13, 4 dengan 5 ni. Ini yang boleh menyebabkan marah eh. Yang menjawab his tu lah aku rasa geram juga ni.
Salah ilmu tekan. Ilmu berarti salah tekan, salah tekan. Sini. Orang pakai kalkulator yang menjawab. Tertekan. Nampak tertekan. Banyak, baca-banyak doa lah supaya hilang tertekan tu. Tangan terketar, silap tekan. Nervous sangat. Banyak lah korang nervous, aku malam. Hey guys, korang tahu jawapan dia apa kan? Tahu. Tahu. Apa dia? Tahu. Podium. Sekali lagi ya, astagfirullahaladzim. Aku rasa tak sampai satu minit lah. Aku tunjuk tadi. Astaghfirullahaladzim. Ni ha, ni. Baru je cakap tadi. Kan guys, kenapa? Because most of the bonding in organic is covalently bond because it is between non-metal. Eh, jarang organic ni dia betul dia bonding dengan metal. Because bila dia bonding dengan metal, sifat organic dia akan hilang. And remember earlier just now I mentioned about apa tu? I mentioned about something regarding yang ni yang saya mentioned about ni kan. Whenever it combine with the metal ni kan, sifat organik dia akan hilang. Tahu sifat organik dia akan hilang. Okay. Tak apa, tak apa, tak apa. Korang ni asal jawab je, angin betul. Alright. Kita teruskan eh. Boleh ke? Berapa soalan lagi ni? Okay. Tiga minit ni, tiga minit ambil masa nak jawab ni. Asal boleh korang ni. Banyak masa. Ambil masa, ambil masa, ambil masa. Ni siapa dapat jawab tu, kalau korang tembak ke apa tapi saya nak tanya nanti.
Dengar okey dah berubah dah kerugian pertama. Saya blur terus terjatuh. Okey, nampak sangat okey. Jawapan ni nampak sangat jawapan 50 daripada 60 jawapan ni kan. Masih lagi jawapan yang salah masih mendahului. Alright. I know that in the notes kan, in the notes, it does not explain much on. Kita akan tengok jawapan nanti. It does not explain much about. We'll start there, okay. Okay, kalau kita tengok notes kita tengok notes. Mana ni notes ni? Mana ni notes ni? Okay, ni lah. Characteristic balance material. Okay. Okay. Ini dalam notes Dalam notes ni, and dia tak cerita banyak pasal Wallace Bond Theory. And dia cuma ceritakan what does Wallace Theory is all about. Whenever you have an overlapping one orbital with another orbital, dia akan form bond. That's it. Saya faham kat sini tak ada banyak. Tapi, guys, this is the most important part for you to understand on how to draw the correct structure for organic compound. Okay, so sekarang ni, first and foremost, let's recap back apa yang saya telah jelaskan beberapa minit yang lepas. Selain daripada carbon, pay attention untuk yang ni, because it's very crucial. Selain daripada carbon, atom apa lagi yang biasa terikat dalam organic compound? Hydrogen. Okay, teruskan. Hydrogen. Nitrogen lagi. Halogen. Oksigen. Kata apa? Dengan oksigen. Okay guys, not only you need to know this, right? Korang belum belajar lagi in organic chemistry, tapi apa yang korang perlu tahu tentang organic chemistry kan? These are the five element that you should be aware of, dan mereka ada sifat tersendiri daripada segi ikatan. Whenever we came across carbon, we should expect that it has four bonds. Okay? Tak kisahlah ikatan dia ada double bond dengan dua single bond ataupun triple bond dengan satu single bond. Alright? This is the normal number of bonding for carbon. Kebiasaannya, pada hari yang cerah, burung berkicauan riang semua kan, dia akan ada empat ikatan. And doesn't matter, all of them is single bond. Doesn't matter, double bond satu, single bond dua. Doesn't matter, one single bond and the other one, and also one triple bond. Tak ada masalah, bukan isu pun. Right, ini keadaan yang normal. What about hydrogen? Hydrogen only possess single bond saja. Jarang ditemutuk double bond macam ada dua single bond. Dia hanya ada one single bond only. Okay. What about nitrogen? Berapa ikatan untuk nitrogen? Kalau saya bagi contoh amonia, berapa ikatan dia? Tiga. Ada tiga amonia, because formula for ammonia is NH3, right? So normally it will have three bonds. Okay, it can also be one double bond together with one single bond, ataupun dia boleh jadi three triple bond. Okay, next, oksigen. Sebagai contoh, water. Berapa ikatan oksigen? Water, H2O, berapa ikatan oksigen? Dia akan jadi alamak. Okay, dia adalah dua. Right? Ya, dua. Walaupun lambat, tapi dua. Jawapan diterima, dua. Selain itu boleh jadi apa? It can also be double bond. Right? Masih lagi valid. Okay, based on the Wallace Bond Theory.
And finally, we have halogen with only single bond. All right. This is what the valence bond theory is all about. In normal condition, semua ikatan ni, semua ikatan bond semua ni, carbon sepatutnya ada 4, hydrogen ada 1, nitrogen ada 3, oxygen kan ada 2, halogen kan ada 1. Whenever you draw every of this element, make sure follow the valence bond theory. Boleh ke carbon ada 3 ikatan? Boleh tak? Tak boleh. Tak boleh. Tak, jawapannya sebenarnya boleh, tapi itu kita sembang kemudian. For the time being, kita tahu carbon kena ada 4 ikatan, hydrogen kena ada berapa ikatan? Satu. Nitrogen, dan nitrogen kena ada? 3. Yeah. Oksigen kena ada? 2. Halogen kena ada? 1. Okey, jom kita tengok gambar sekarang. Right, jawapan dia adalah A sebenarnya. As you can see here, kan? Oksigen ni ada berapa ikatan? 2. Dengan siapa? Dengan siapa? Karbon 1. Dengan karbon, dengan karbon. So, dia ada 2 ikatan dah. Eh, karbon ni? Berapa ikatan? 1. Ah, 1. 4. Ah, 4. Eh, dia 4. Oh, 4. Okay. Ah, pasal apa? Ni kalau kita besarkan O. History. Ya, yeah, betul. Dengan 3 hidrogen. Nampak ni? Hidrogen ni pun ada 3 hidrogen. Alright. So, tengok ni. Untuk carbon, saya gunakan pen lain. Okay, dia ada 1, 2, 3, 4. Alright. Carbon ni juga ada 1, 2, 3 dengan hidrogen dengan 1 dengan oksigen. So, ada 4. What about the hydrogen? Does it follow the valence bond theory tak? Hydrogen ni berapa ikatan? Satu. Setiap hidrogen tu ada berapa ikatan? Satu saja. Yes. Does this comply with the valence bond theory just now? Yes. Yes. Eh, oksigen ada 2, hidrogen ada 1, karbon ada 4. Alright. So kita patah balik tengok ni. Okay. Tolong bagi tahu saya apa masalah struktur yang ni. Hidrogen ada 3 bond. Oksigen ada 3. Oksigen ada 3 bond. Okay, oksigen ada 3. Sepatutnya ada berapa? 2 je. Okay, sepatutnya dia ada 2 saja, tapi dalam ni ditulis ada 3. So it is bukanlah kata incorrect. Okay, ada satu benda terlupa, dia lupa letak formal charge of plus 1. Oh. Okay, kita tak nak semang tu. Korang pernah belajar kan pasal formal charge kan? Nah. Pernah formal charge kan? Ada group number, minus number of electron, minus number of bond, ingat tak? Ha, kalau macam dia tak ikut valence bond, macam ni lah, saya bagi contoh apa tu. Saya bagi contoh ni. Water, what is the formula of water? Water is? H2O. Which means that, dia adalah, central adalah oksigen, which attach to hydrogen. In order to become octet, okay, semua unsur ni, based on the valence bond theory, perlu mencapai duplet or octet. So in this case, if you want to draw the Lewis structure, and satu bonding ni ada berapa elektron? Satu bond, berapa elektron? Ingat tak? Dua. Ada dua, okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. So, if you want to calculate the formal charge, kita ambil group number oksigen ni. Group number oksigen is? Berapa group number oksigen? 17. Ha? Dia group berapa? Dia group berapa? 16. Okay, terima kasih. So, kita ambil nombor 6. Kemudian kita minus single bond ada berapa? 2 minus berapa banyak elektron? Ni bukan elektron ni, elektron ni ha? 4. So jawapan dia berapa? 0. Oh. Jawapan dia 0. That's why ada ke charge kat sini? Ada ke charge kat sini? Tak ada. Ada ke charge kat sini? Tak ada. Yes, kita ambil hidrogen pula.
Hydrogen group dia apa tu? Group mana? Satu. Satu. Group satu tolak satu. berapa banyak bond dia ada? Satu. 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 Tolak ada tak elektron sekeliling ni ada tak? Tak ada. Jawapan dia adalah kosong. Kosong. As you can see here, is there any charge here? Tak ada. No. Tak ada. So technically this is a neutral compound. Tak ada charge langsung. Nah, ni yang korang belajar lama tu. Okay. Boleh saya bagi contoh lain? Boleh. Boleh. Kan boleh. Okay, contoh lain. Kita ada carbon. This is methane eh. Boleh. Korang boleh. Dah belajar masa alkene tu. Alright, guys. For this one. Alright. Carbon. What is the charge of carbon here? Sebelum tu. Carbon ni, follow tak valence bond theory? Follow kan? Kalau dia follow, charge dia adalah apa? Kalau dia follow, dia dah stable. Kalau stable, maksudnya charge dia adalah? Positif. Kosong. Kalau dia stable, charge dia adalah kosong. Tak boleh positif, kena kosong. Boleh tak kita buktikan? Kita buktikan. Carbon group berapa? Dua belas. Salah. Group mana? Group 14. Maksudnya dia adalah 4 lah. Kita ambil group 4. Minus berapa banyak single bond? 4. Tolak berapa banyak elektron keliling dia? Tak ada. Jangan kira elektron dekat bonding tu. Kita dah kira tadi sebagai satu. Ni free elektron eh. Tak ada titik kan. Jadi adalah kosong. Jadi ni adalah? Kosong. Alright, there is no charge. Ni boleh buktikan untuk hydrogen pula. Hydrogen group? Satu minus? Satu bond. Satu bond minus elektron ada berapa banyak? Tak ada. So dia adalah? Kosong. Ada apa-apa soalan tak pasal yang ni? Saya nak tunjukkan satu benda yang berlainan. Oksigen, hidrogen. Before we calculate the formal charge, does this follow the valence bond theory? Ikut tak? No. Ikut kenapa? No. Sebab dia ada tiga kaki. Oksigen ada tiga bond. Okay, hidrogen okay tak? Hidrogen okay. So sekarang ni, you should know that technically, this is also valid structure because there is electron there. Tapi dia tidak comply dengan valence bond theory. Okay? So, kalau dia tak comply dengan valence bond theory, there should be formal charge. Mesti dia adalah negatif ataupun positif. So kita ulang balik step tadi. Group number, oksigen adalah berapa? Oksigen 14. Bukan 14. 6. 16 saya. Jadi kita ambil 6. Tolak single bond? 3. 3. Tolak elektron? 2. Tolak 2. Jadi? 1. 2. Okay, plus 1. So sepatutnya ada charge dekat oksigen bernilai plus 1. Okay. Nak fikir secara logik. If we compare this with water eh. Water, hydrogen, dia ada 2 pairs of electron. Okay. Tengok ni, mula-mula ada 4 setan. Kemudian 2 setan hilang, dia akan menjadi lebih kurang elektron. Kalau katalah elektron ni setan kan. Mula dia ada 4 elektron, dia biasa-biasa saja. Dia tak beriman, dia tak alim. Tapi bila setan tu keluar? Beriman. Dia akan jadi baik, positif. Jadi positif. Akan jadi positif. Rasa macam biasa ke? Kalau biasa tu tak ni lah. Wallah. Okay. So guys, macam tu eh. Jangan pula nanti korang kena explain, korang cakap pasal ada setan tu hilang ke apa. Semua ceritalah pasal calculation of formal charge.
Just to highlight again, remember guys, for the valence bond theory, if we want to draw the structure, better follow the valence bond theory. Pasal dalam keadaan ni, all of the charges for the element is what? Stable. It's zero. Okay, it's stable and meaning that it is zero charge. Kalau korang lukis, selain pada bentuk-bentuk yang ni, korang kena assign the formal charge. Do you know how to calculate the formal charge? Berdasarkan contoh tadi, boleh tak kita kira formal charge dia? Boleh. Boleh. Ini contoh kan, ni 6 tolak 2, tolak 4. Yang ni pula 6 tolak 3, tolak 2. Okay, you can calculate. Okay, so this will become 0, this will be plus 1. Okay, tolong refer balik. Tapi yang penting, sekali lagi saya nak kata, whenever you draw the structure, make sure it follow the valence bond theory. So that you get the most stable structure that you can get. Okay. Ah, yang ni tadi apa masalah dia ni? Ya, yeah, oksigen ada 3. Oksigen dia. Okay, oksigen ada 3. Ah, sepatutnya dia adalah, oh, terbesar pula ni. Ada positif. Ya, yeah, sepatutnya ada positive charge ni. Tapi soalan kita sekarang pada valence bond theory, so this problem kat structure ni adalah dia tak ikut valence bond theory. Oh, panjang kan kita. Alright. Ha, ni tolong ceritakan saya ni apa pula problem. Apa problem structure ni pula? Bromine ada dua bond. Okay, bromine ada dua bond. Okay, yang ni apa masalah dia? Oh, nitrogen. Karbon ada. Ah, karbon ada berapa? Nitrogen ada satu. Karbon ada berapa? Nitrogen ada satu je. Okey, nitrogen ada satu. Sepatutnya dia ada berapa? Tiga. Okey, ni. Karbon tak ada masalah tak karbon? Tak. Tak ada. Karbon tak ada masalah. Karbon tak ada masalah. Apa dia? 1, 2, 3. Karbon ada masalah tak dia ni? Tak ada. Karbon dengan hidrogen tak ada. Ha, karbon ni cukup 4? Cukup. Satu lagi mana? Dia dengan hidrogen. Hidrogen. Alright, karbon ni pun dah cukup ya. 1, 2, 3, 4. Alright. Ha, dapat tak pasal valence bond theory ni? Ada persoalan tak pasal valence bond theory ni? Ya, faham. Faham kau seorang je faham, Yalik. Faham. Kan, korang ulang-ulang kan, macam ramai je cakap faham. Okay, terima kasih, layan je lah. Okay, so jawapan dia A tadi. Next questions. Ni ada yang dah left lah group ni. Okay, stand by. 2, 1. Jawapan. Ha, ni berkaitan tentang chemical formula ni. Which type of formula represents the simplest ratio of the constituent atoms in the compound? Okay, berlaku lagi perubahan eh. Sekarang ni Dili tendang mendahului. Okay. Mah. Ada juga ni. Okay, tak apalah. Penerangan sedikit. Okay, jawapan dia adalah empirical formula eh. The keyword is the simplest ratio or the ratio lah. Alright. Okay, for instance ni lah. Korang ni yang baja ni. Okay.
Eh, mana ni? Sekejap. Ini apa ni? Sekejap eh. Okey. Guys, empirical formula for instance, kalau kita ada benda nama apa tu, katakanlah komponen apa nak pergi Alah, kecil ni. Katakanlah ada kompon. Ni saya summarize semua. Okey, ada satu mamat tu dia jalan-jalan ke hutan, dia jumpa kompon CH2O. Okey. Tolong kirakan molecular mass dia ni. Apa tak keluar ni? Ya. Okey. Ada seorang mamat ni jalan-jalan dalam hutan eh. Dia jumpa satu kompon ni, CH2O. Can you calculate the molecular mass? 30. Macam mana korang dapat 30 ni? 12 tambah 2 tambah 16. 12 ni apa? Carbon. Okay, ada satu campur dengan? 2 hidrogen. 2 hidrogen. Jadi apa? Berat hidrogen berapa? 1. Satu. Dia darab dengan 2 biji hidrogen, 2 biji cantik. Dengan? 16. 16 darab 1. Okay, so guys, the answer will be 30. Okay, terima kasih. Tapi dia bawa balik tau. Dia bawa balik rumah dia. Apa yang berlaku adalah, dia timbang tak dapat 30. Dia timbang dapat 60. Okay. Ni salah satu keajaiban dalam organic chemistry. Apa kaitan ni? Apa kaitan ni? 60 dengan 30 ni? Side. Ha? Dia berganda. Dia yang berganda. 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 So it was C2H. H4O. Okay guys, so which one is the real formula? Yang mana satu? A or B? A. B. Real formula is B, which also known as Molecular formula. Atas ni adalah Empirical formula. Okay, tolong bedakan antara kedua ni. Alright. Ni ada orang chat ni. 16, 14. Okay, Azim. Terima kasih Azim kan. Dia tak tekan, dia naik dengan gigi. Okay, tak apalah. Okay, teruskan. Kondensi formula semua nanti saya akan tanya kemudian. Saja formula ni memang salah lah. Okay, molecular formula tak tunjuk ratio. Dia tunjuk the real number eh. The real quantity. Empirical formula yang tunjuk ratio. Okay, next questions. There's a picture there. Okay. This is part of the structural formula that you should know. Is it molecular? Is it skeletal? Is it condensed? Or is it expanded? Apa gambar kecil ah? Thank you.
Okay, Lily masih mendahului. Berlaku juga perubahan dalam top 10. Tak sempat aku nak tengok semua ni. Ni ada kata tengah je tekan A ni. Ni aku angin. Alright, 8 orang menjawab A. 11 orang menjawab B. 7 orang menjawab C. Di mana jawapan sebenarnya adalah expanded D eh. D. Tengok bilangan yang jawab salah lagi ramai daripada yang jawab betul. Nak nangis aku. Okay guys, saya tak tahu sekejap. Sekejap. Macam mana eh. Okay. Betulah betul lah korang eh. Ha, ni structure dia tadi. Ha, structure dia tadi ha. Guys. Jawapan dia lah adalah expanded. Can anyone tell me why this is expanded? Ha, kenapa expanded? Sebab dia tunjuk semua atom. Tunjuk semua atom, semua structure tunjuk semua atom. Covalent bond. Covalent bond. Yang lain pun covalent bond juga. Ni ha, dia so every atom dan type tu covalent bond. Bukan pasal dia covalent bond, pasal dia tunjuk ni. Sebenarnya ada satu structure salah sebenarnya ni. Structure ni salah sebenarnya. Sepatutnya CH3 ni dia tunjuk hidrogen macam tu. Yeah. Okey. Nama pun expanded, dikembangkan. Structure tu dikembangkan. Kalau daripada CH3 ni kan, daripada CH3 ni dijadikan CH3, barulah this is being called condensed. Kalau tak keluar pula gambar. Tak keluar gambar. Let's start ya. Saya nak pastikan dia ni dulu. Nyampah dulu ya. Tak share ya. Share balik. Screen balik. Start now. Ha, yang ni. Oh lah. Lambatnya ya. Okay. Yang ni sekarang. Kan. Kalau ni sekali lagi saya nak nyatakan. Sepatutnya structure kat sini ni ada pembetulan sikit eh. Sepatutnya dia buat macam ni, CH3. Because after all, the name is expanded. Dia kena tunjuk, how does one bond attach to the other atom? How does one atom attach to the other element? Dia perlu tunjuk macam ni. Okay. Kalau dia daripada CH3 berkembang ni, dia menjadi CH3 macam ni. This will be called as condensed. Alright, dia tunjukkan apa yang terikat tapi dia tak tunjukkan jenis ikatan. It does not show the carbon attached to three hydrogen, it just group the structure so that it become so this also represent there is one carbon which is attached to three hydrogen. Okay, ini sepatutnya ada kesilapan kat sini ni. Okay, this is expanded. And as you can see, kalau double bond, dia akan tunjukkan benda itu adalah double bond. Kalau dalam condense, boleh je dia buat CC macam tu. Tak ada masalah. So, kita kena assume that there is a double bond there depending on the number of hydrogen attached to there. Tengok. Ni, ada apa-apa masalah tentang structure ni? Valence bond. Adakah dia follow valence bond theory? Chlorine ni betul? Betul. Kenapa dia betul? Sebab dia satu single bond. Dan satu bond. Kalau dia ni satu bond. Okey, oksigen. Betul. Berapa ikatan? Dua. Dua. Nitrogen betul? Nitrogen. Tiga. Tiga, okey betul. So tak ada masalah yang structure lain. Okey, tapi this is the expanded. Satu ni silap ni. Satu ni sepatutnya carbon tu dia ada tiga cabang. Dia perlu ada tiga cabang macam ni. Perlu kembang. Barulah jadi expanded. Alah-alah ni nak tu kan. Okey. Tahu apa dah ni? 421. Oh, cepatnya masa berlalu. Tak apalah, kita ada beberapa soalan lagi tinggal. Alright, next question.
The condensed structure, 3 minit ni ambil masa, banyak yang masa untuk jawab. The condensed structure of this compound. Ambil masa untuk jawab. Anonymous je lah. Hebat anonymous je lah. Okay guys. Okay, nampaknya memperasangkan. Rasanya ini antara soalan yang jawapan betul lebih banyak daripada jawapan yang salah. Right. There are 9 people who answer A, 6 people who answer B. 1 person who answer D. The rest 33 jawapan ni. Okay. Kita tengok whether you really understand the concept or not. Lama. Salatkan. Okay people. Moving on. Choose image. Alright. Okay. Here is the structure eh. Alamak dah ni. Eh aku kena pasang bateri eh. Nanti kau tengok yang last kali tu siapa yang kedudukan ni. Okay people, the answer is C just now. So wait. Yep. Okay. Okay guys.
So what is condensed? Eh? How does condensed different from molecular formula? Alright, condensed apa yang akan berlaku adalah kita akan ambil satu central atom. Eh? The central atom in this case is this one yang saya tanda ni. Number 1, number 2, number 3, number 4, number 5. Alright, so here as you can see, eh, what we're going to do is macam nombor carbon nombor 1 ni kan, kita akan ambil semua benda yang terikat direct dekat carbon nombor 1. So, we're going to group this. So, we're going to get CH2Cl. And because the first carbon attached to hydrogen and then one chlorine. So, dia akan jadi CH2Cl. Carbon nombor 2 pula, it attached to two hydrogen. So, dia akan jadi CH2. Carbon nombor 3, dia terikat dengan apa ni? Ha, macam mana nak tulis ni? Ha, macam mana? CH dalam kurungan OH. CH, K. Kenapa dalam kurungan ni menandakan apa? It indicates what? Ha, kenapa dia tak dalam kurungan? Sebab H2 dia combine dengan O. H2 combine dengan O. Okay, kenapa kita letak kurungan dekat? Kena letak kurungan. Kalau tak letak kurungan, tak boleh ke? Jadi CHOH. Kalau tak letak kurungan, maksudnya O dengan H2 dia combine dengan semua sekali dekat C tu. Memang dia combine dekat C pun kalau nak ikut. Memang dia combine pun. Sebab yang O tu dia tak attach dengan H yang belah sana tu. Okay lah, one of the simplest reasons lah je. Kenapa kena ada kurungan? Just to indicate that it is a branch. It is a substituent, dia branch. Kalau korang tak letak pun tak ada masalah tapi nampak tak cantik. Kita letak macam OH macam ni kan, kita nampak okay. OH ni is another sub-attachment to the carbon, number 3 ni. Better you letak kurungan, nak tunjukkan dia adalah sebagai cabang. Salah satu cabang. H tak perlu pasal dia memang single bond pun. Tapi because OH ni, just now you mentioned that, because the H attached to the oxygen, tu pasal better kita letak dalam kurungan to show that it is part of the substituent, it is part of the group. Group dengan siapa? Group O dengan H. Okay? Okay, yang ni macam mana pula? Ah, yang ni. Nombor 4 macam mana nak? Nak tulis macam mana? CH2. H2. H2 ke? NH2. CH. CH, NH. Silap. Alamak terpadam pula. CH. NH2. Dalam kurungan. Ni tadi apa tadi? Ah, ni betul lah CH2 tadi. CH2 tadi. Alright, last kali apa? CH3. Ah, nombor 5 ni, nombor 5. Ah. Nombor 5 apa? CH3. CH3. Therefore, if you want to combine it, okay, korang combine, dia akan jadi CH3, CH, NH2, kemudian, CH, OH, dan CH2Cl. Alright. So this will be the answer, which is carbon. As you can see that all of the carbon is being grouped to all of the attachment yang direct attached dengan dia. Yang macam yang saya tunjuk tadi, yang carbon yang terakhir, yang pertama ni tadi, dia terikat dengan dua hidrogen dengan satu chlorine. So we combine them becoming CH2Cl. That's why we call it condensed. Because kita tak tunjuk cabang-cabang dia. Kita terus kumpulkan dia menjadi satu group, iaitu CH2Cl. Okay, saya tukar color lain lah, nak nampak je lah. Alamak. CH2Cl. So, if I want to use different color, okay, ini group pertama, ini group kedua, ini group ketiga, dan ini group yang keempat. Betul ke ni? Ada empat carbon je. Satu, dua, tiga, empat. Ada lima carbon. Mana satu lagi hilang? H2 tu tertinggal. H2
Yang mana? Yang nombor 2. H2 yang keempat. Satu dah ada. Oh, okey. Kita tinggal satu lagi eh. Sekejap. Kita ada CH2 dan kita ada H2Cl. H2Cl. Okey, terima kasih yang nampak. Okey, nampak. Korang dah clear lah benda ni. Dah nampak dah. Okey, grup pertama, grup kedua, 3, 4, 5. Okey, so kalau kita tengok jawapan ni tadi kan, kita tengok jawapan tadi. Kalau kita tengok jawapan ni tadi, betul lah setara dengan jawapan C ni. Ha. Eh, kenapa? Jawapan ni apa yang tak kena ni? Bromin. Kat mana bromin? Alah, kat ujung ni eh? Kat ujung. Kat ujung ada bromin. Ni, kenapa bromin tak boleh? Sebab dalam tu tak ada bromin. Dia adalah Cl. Jangan tukar, jangan tukar. Okay. Ni pula, apa masalah yang ni? H2. Depan Cl. Ni Cl betul? CH2. Ni depan tu. Depan sekali tu. Sepatutnya apa? H3. CH. Okay. Correct. Alright. Ni? Apa masalah? Ada oksigen. Ni pun ada oksigen. Nitrogen dia tu gabung dengan oksigen. Bukan masalah tu. Tengok ni tengok ni. Bukan pasal tu. Tengok ni 1, 2, 3, 4, 5. Okey, 5 dah betul. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okey, betul. Nitrogen ada 1 betul. Oksigen ada 1 betul. Saya ada 1 betul. Okey, kenapa jawapan ni salah? Dia gabung semua. Apa masalah dia kalau digabung semua pun? Sebab dia bukan condense. Okey, dia bukan condense, dia adalah apa ni? Molecular formula. Thank you. The answer is this is a molecular formula. The question dia nak condense. Itu ya jawapan dia. Okey. Tu pasal nombor A tu tak boleh diterima pasal dia adalah molecular formula. Okay, any questions? Ada apa soalan tak? Tak ada. Okay. Aku tahu dah letih dah. Cepat. Kita ambilkan soalan ni. Do you want to continue? Yes. Nak share lagi balik. Okay. Next question. The correct conversion from condensed to skeletal structure formula of the CH3 to CH2CO CH3L CH3 is amingau. Ambil lajunya korang jawab. Mutuah girl. Oh, banyak masa ni, 3 minit ni.
Saya bagi hint eh, cuba tengok lokasi CL. Tengok lokasi CL. Okay, sorry. Daripada jawapan yang apa tu yang ada adalah B eh jawapan dia. So let's take a look at the apa tu discussion. Okay. Right, the correct conversion from condensed to skeletal structural formula eh, before we go to skeletal lah kan. Ni. Macam ni eh. For skeletal eh. For skeletal formula, nama lain dia adalah line angle. Alright. Why do we call it line angle eh? Because it is consists of line which is being bended within an angle. Eh, sini ada sudut dekat sini. Eh, kita buat sini ada sudut dekat sini, ada sudut dekat sini. That's why we call it skeletal lah, skeletal. For skeletal eh, one of the characteristic eh, it will not show carbon. Eh, carbon will not be displayed. Dan hydrogen which attached to the carbon pun will not be displayed. That's the basic of Langer formula or the skeletal formula. Dan ini adalah yang kita akan pakai for the rest of the semester. Alright, it's about time that we change our writing from using letters writing macam carbon, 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 apa semua kan. Kita kena letak pula hydrogen, hydrogen, hydrogen. Okay. This will be no more. Alright, tak nak. Okay, bila kita dah kira macam dah advance lah. So, we're going to convert every structure into simple ni. Into simple skeletal structure. So, instead of need to draw, katalah for instance, kalau pentin. Pentin berapa karbon? Pentin. 5. Ada 5 eh. Ada 5. So, the formula is, kan, daripada kena orang akan lukis 1, 2, 3, 4, 5. Lepas tu kena tambah hidrogen pula. Oh, by the way eh. Ini kira apa ni? Ini kira sebagai apa ni? Condensed ke? Structural ke? Expanded. Expanded eh. Expanded. Kalau kita nak tukarkan kepada condensed, dia akan jadi CH3. Kemudian? CH2 kemudian CH2 CH3. Oh, we can combine them, it will become CH3 dalam kurungan CH2. Ada berapa banyak CH2? 3. 3 ada CH3, betul tak? Alright, yes. This can be considered as condensed. This is the skeletal formula. Pendek kecil sangat ni. Alright, okay, but then to become advanced macam tu saja. Okay. Ini bukan M ni. Bukan bukit ke apa semua ni. Ini adalah
the skeleton, where there are 5 carbon located at terminal and also the intersection between the lines. And menunjukkan ada 5. Setiap kali dia belok je macam ni, macam ni. Maksudnya ada 3. Satu sini, 2 dekat tengah, 3 dekat bawah. Atau kita buat daripada atas. Ha, ni ada berapa carbon ni? 6. Ada 6. Ya, baik. Ada 6. Okay. Ha, kita cuba benda lain lagi. Macam mana okay ni. Ni berapa ni? 10. Ha, ada 10. Sekejap apa? Cuba korang lukis 10 carbon sekarang. Sekejap, nak pergi minum sekejap. Nak pergi minum sekejap. Tengok, not only it going to waste the time, it going to also waste the space. So kalau kita pakai line angle ni, kita boleh jimat banyak. Cumanya, you really need to understand how to utilize this. Right, you need to understand how to utilize this. Right, you should understand that for a line eh. Okay, ni berapa carbon? 2, 3. There will be 3 carbon. Alright, ni ada carbon kan? You should know that this carbon. Carbon ni ada berapa ikatan? Ada 4. Eh? Ada, ha. Ha? Patutnya ada 4 betul, ada 4. Sekarang yang nampak ada berapa? Ada 1. Ada 1 kan? So baki ada? 1. Yelah, baki ada berapa? 3. Baki ada 3. 3 kan? 3 ni terdekat dengan apa? Hydrogen. Hydrogen. Eh? Tapi perlu tunjuk tak? Tak. Tak perlu tunjuk. Sama lah macam ni. Sini carbon, ada berapa ikatan dah? 2. Ada 2, baki? Baki 2. Baki ada 2. Pasal you know that, based on the valence theory, carbon should have how many bonds? Carbon ada 4. Ada 4. So baki dia adalah dengan hydrogen. Kalau dia tak tulis, meaning that it attach to hydrogen. Okay, yang ni, ni lagi ada satu ikatan, baki lagi. Tiga. Yeah. So we assume that all of them is attached to hydrogen because it is not being shown. Ingat eh, in skeletal formula, you do not need to display the carbon. You do not need to display the hydrogen which attached directly to carbon. Tak perlu tunjuk. So apa akan jadi? Apa akan jadi? The structure dia akan jadi macam ni je lah. Eh, korang tak payah letak ni. Ni saya tunjuk ni. Tak perlulah letak carbon kat sini. Saya nak tunjuk saja. Because you know that at every terminal and also intersection ni, there should be carbon there. Okay? What if structure dia macam ni? CH3, CH2, CH2, Cl. Ada berapa carbon ni? 4. Carbon 3. 3. Ini apa ni Cl ni? Okay? So, lukis 3 carbon dulu. Betul 3 carbon? Betul. Betul. Kemudian, betul. If you want to add the Cl, if you want to add the Cl, you need to make another branch. Baru tambah Cl. Korang tak boleh letak ni saja macam tu. Tak boleh letak macam ni. Sebab nanti, ini adalah Cl. Jadi 2 saja carbon. And jadi 2 saja carbon instead of C. So every time you want to add Cl, make sure draw the carbon first, and if there is any other attachment, bagi tempat penyangkut dia dulu, baru letak chlorine. Okay? Eh, chlorine ni kenapa saya tunjuk? Sebab yang tak tunjuk carbon dengan H, hydrogen. Betul. Okay, itu jawapan dia. Selain pada carbon dengan hydrogen which attach directly to the carbon, you need to display what is the element or atom attached to it. Okay. Another examples. Okay. Pak tak boleh list ni je. Okay. Katalah. CH3COOH. This is ethanoic acid eh. Ethanoic acid. Okay. Berapa carbon? 2. 2 carbon? 2. 1, 2. Okay. Betul. Kemudian? There's 2 carbon. And then what? The first carbon tu attached dengan apa? Dengan hidrogen, dengan oksigen. Dengan oksigen, ada 2 oksigen tu macam mana nak lukis?
Satu adalah OH. OH. Satu lagi O. Satu lagi O. O macam mana ni? Kalau saya lukis macam ni okey tak? Valence bond theory, betul tak? Salah. Apa yang salah? Kena ada dua. Ha? Kena ada dua. So actually this was a double bond. Okay? So this is the structure. Alright, if you want to convert this into expanded, right, dia akan jadi macam ni. C, H, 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 and then we have C, double bond O, O, H. Nampak tak? We simplify the structure into skeleton, dia akan nampak macam ni. Alright, you do not need to display the carbon. Eh, kenapa hidrogen ni? Saya tunjuk. Sebab dia link dengan oksigen. Dia link dengan oksigen. Dia attach dengan oksigen, not the carbon. Kalau attach dengan carbon, tak perlu tunjuk. Tapi kalau attach dengan benda lain, kena tunjuk. Alright? Okay. Last tip that I would like to give you is, to share with you guys is, always take note that, kat hujung ni apa formula dia? Kat hujung ni. It is what? C? C what? Tiga ikatan lagi apa? Ah, lagi tiga ikatan. Hydrogen. It will be hydrogen. So formula dia adalah CH3. Hujung adalah? Hujung sebelah sini apa? CH3 juga. CH3 juga. Okay, CH3 juga. Tengah-tengah ni? CH2. It is a CH2. Kenapa saya beritahu ni eh? Every time you draw the final carbon or the terminal carbon, make sure it is CH3. Alright? Tapi kalau macam kat tengah-tengah, eh, kalau if you are reading a condensed structure, eh, tiba-tiba korang baca kan, mula CH3, CH2, CHCl, apa maksud dia? Sebenarnya tengah-tengah CH2 kan? Kenapa jadi CH saja? Sebab dia ada CL kat situ. Pasal dia ada cabang lain iaitu CL. So if you want to draw a structure, this will be number 1, number 2, number 3. Dan kurungan abaikan number 4, number 5. Only refer to the number of carbon only. So lukis 5 carbon. And then at carbon number 3, we have a chlorine attachment to it. CL. Sama lah macam tadi korang tulis. CH3COCH3. As you can see here, dia bukan CH2, dia adalah CO. H2 dia hilang. Meaning that it might be a carbonyl group. O, C double bond O. Okay? That is the trick on how to determine whether there is branches or not. Whether there is a substituent or not. Eh, hujung mesti CH3, tengah-tengah mesti CH2. Kalau hujung bukan CH3, maksudnya ada double bond ataupun ada branches. Sama lah macam kat tengah juga, kalau dia formula dia sepatutnya adalah CH2, kalau bukan CH2, maybe dia adalah double bond ataupun ada branches. Clear tak, Annie? Yeah. Leo, masa pun nak tamat ni, okay. Soalan tak habis lagi, ada tiga soalan lagi kot. Okay, so let's take a look at this question eh. As you can see here, there is CH3 group. Bermaksud dia ada apa ni? Bermaksud apa? Kalau saya kata dia CH3 ni, dia berada dekat? Ujung. Ujung, okay. Ada satu kat ujung, ada dua kat ujung eh. Satu, dua ada dekat ujung. Ah, tengok, seterusnya adalah CH. What does CH means? Sepatutnya CH tu kan? Tapi kenapa jadi CH? Pasal ada cabang tadi. Kan? Yang ni adalah CH3. The other one is adalah CH3 also. Eh? Kan ada CH3 kedua ni kan? So CH. CH2 ni ada ni tak? CH2 ni ada cabang tak? CH2. Is there any branches or any substituent?
Tak ada. Pasal formula dia CH2. Just nice eh. Kalau dia berada dekat tengah-tengah, meaning that the formula will be CH2, okay? Dia akan jadi CH2 macam biasa. What about this one? CO. Apa maksud dia? Ada oksigen. Ada oksigen dalam bentuk apa? Single bond, double bond, triple bond? Dia sebenarnya CH2 kan? Double bond. Yes, double bond O. Double kemudian? O. Alah, sempat-sempat dalam ni pula. Eh, saya lukis balik. Ni CH3. This one is CH2 followed by CO. Seterusnya apa? Yang seterusnya carbon ni ada cabang ke tak ada? Ada branches tak? Selepas CO tu. Ada. Yeah. Because okay. The formula is not CH2. The formula is only CH. Dia cabang dengan apa? CL. Kan? Dengan CL. And then finally we have? Satu lagi cabang. CH2. Okay. CH3 meaning that dia berada dekat? Hujung. Okay. So let's compare the answer. So the answer will be? Yang mana ni? A, B, C or D? B. They will become B. Alright. Soalan, kenapa bukan A? CL. Position. Okay, position of the CL. Kenapa bukan D? OH. Because it is OH not C double bond O. Eh, sebab kita tengok kat sini pun mana ada O dengan H. Eh, dia hanyalah O saja. Kenapa bukan C? Skeletal tak payah C H. Thank you, because we are requiring for skeletal. Okay, bukan expanded ataupun condensed. Alright. Alright, proceed. I think there will be three more questions eh. Three more questions, tapi lebih laju lah, lebih laju pastinya. Alright, moving on. Next questions. Kalau boleh jawab betul lah. Which of the following cannot react as nucleophile? Okay, nucleophile, suka nucleus. Suka nucleus, nucleus adalah bercharge. Positif. Only 1 minute eh, 60 second. Okay, berlaku lagi perubahan eh. Leaderboard semua. Alright, kebanyakan yang menjawab, ramai menjawab betul daripada yang menjawab tidak betul. Inilah, betul, I'm going to skip the explanation first. I'm going to give a different video to explain about this. Because this is part of the, what call that? Part of the definition semua kan. So, saya teruskan saja, Ini saya akan ni, untuk tiga soalan terakhir ni, saya akan betul bagi bagi penerangan dalam video yang lain, video khas. Okay, berikutnya. Just now it's nucleophile, now it is electrophile. Eh? So from the name alone, you should be able to differentiate charge apa diorang bawa and what kind of attributes that they carry. Nah, ada term lain yang korang kena tahu tu Lewis base and also to Lewis acid. Thank you.
Okay, jawapan dari LFC Electrophile is not Lewis base. It is Lewis acid. Because electrophiles, ni aku kongsi sikit lah, aku kongsi sikit. Files tu kan, macam korang pernah dengar tak? Pedophiles, pedophiles. Pedo, pedophiles. Pernah dengar? Perkataan tu? Nah, pernah. Apa maksud, apa maksud pedophile tu? Orang suka budak-budak. Budak-budak. Eh. Okay, files tu actually come from the Greek word . Files tu... Sabar-sabar mengucap. Jangan kena history pula bentar-bentar ni. Alright, fast tu is actually originated from a Greek word. Maksudnya dia suka. So tu lah macam pedophile suka budak kecil. Electrophile suka? Electron. Electron. Nucleophile suka? Electron. Nucleus. Nucleus, suka nucleus. Apa charge nucleus? Dan nucleus charge apa? Positif. Okay, dalam nucleus charge positif. Positif negatif. Nucleus. Positif campur dengan neutron . Neutron campur dengan proton, dia akan jadi kosong campur positif, jadi positif. Electrophile suka elektron. Elektron apa sikap dia? Negatif kan? Negative. Jadi, for instance if you want to like something negative, you yourself kenapa? Untuk suka benda yang negatif, kita sendiri kena? Negatif. Bukan. Kita ada positif lah, baru tertarik. Kan tadi kan, positif negatif baru tertarik. Untuk suka benda yang negatif, kita mestilah positif. Kan? Untuk suka benda yang jahat, kita mestilah positif. Untuk suka benda yang baik, kita mestilah negatif. Saling melengkapi. Orang, saling melengkapi. Itu macam syaitan suka kacau orang yang beriman kan? Betul tak? Pasal orang beriman tu baik, syaitan pula jahat tu dia suka kacau orang beriman. So kalau macam orang tak beriman, dia tak nak kacau dah. Sebab confirm akan jadi geng nanti masa apa tu? Kan neraka nanti. Okay, get the idea. Macam saya selalu kena kacau. Oh betul lah, astagfirullahaladzim. Betul lah. Betul lah, memang orang beriman banyak ujian dia. Last soalan. Terus. Okay, last question I guess. Choose the incorrect option regarding ada satu lagi soalan punya. Dua soalan lagi. Choose the incorrect option regarding isomerism. They are different in both physical and chemical properties. They have different molecular formula. There are two types of isomerism, structural and stereoisomerism. Geometrical and optical isomerism are two types of stereoisomerism. Mana satu yang salah ni? Push. Siapa conteng tu? Jangan berani kau nak conteng aku punya screen. Cuba saat. Oi, makan lili tak berubah pun kau tak potong lagi. Okay guys, okay. Just a quick review Untuk menjadi isomerism, you need to have something in common first and then you different in other aspect. So, salah satu sifat yang membuatkan dia berbeza adalah the answer incorrect is they have different molecular formula. They should have the same molecular formula. Alright, isomer ni banyak besar macam kembar lah, kembar. Dia betul? It has the same molecular formula but it has different structure. As simple as that. Pasal apa macam kita tengok kembar kan? Kadang-kadang kembar tu perangai dia tak sama, perangai dia lain. Yang satu kembar tu macam suka mengusik orang, satu lagi suka diam. So basically kan, they have the same structure, they have the same DNA, however they act differently. Kenapa? Pasal susunan sikit berbeza tu, ada sikit berbeza perangai dia orang. Alright, the keyword for isomerism
at least they need to have something in common, tapi berbeza daripada benda yang lain. So, they should be, inilah same molecular formula. Pernyataan yang lain betul lah, pernyataan yang lain betul, you can check ni. About the isomerism, kita akan sembang kemudian lah, pasal we haven't take a look at the structure yet, so no point kita bincang pasal benda ni. Nanti dalam topik alkene nanti, kita akan bincangkan dua type of apa tu, steroid isomerism tu. Okay, I guess this is the last questions. The following is a type of structural isomerism, except this is quite a straightforward question eh. Ada dalam nota. Okay, jawapannya adalah okay guys, jawapannya adalah optical isomer, chain isomer, position isomer and also functional group isomer is under the structural isomerism. Alright, optical isomer is under the stereoisomerism. Alright, you can check, betul, you can check the betul notes later on. Ada ke notes ni? Mana ni? Ini lah tak apa aku tunjuk last ni. Ini ya. Ini structural isomerism eh. Structural isomerism. Ini ada chain isomerism, position dengan functional group. Optical ni falls under stereoisomerism. Alright. Tak apalah, we not going to go into detail on this. So, apa jadi? Selesai. Masa apa-apa kan? Share screen. Yes. Okay guys. Ada lagi soalan ni pelik aku. Alright. Guys, that's it for our discussion this ni eh, this afternoon. Eh, hopefully you get something out of it lah. Eh, ada apa-apa ni? Ada apa-apa soalan tak ni? Tengok siapa ni? Okay, anonymous je lah. Boleh saya tahu anonymous je lah ni siapa? Saya. Saya. Terima kasih je saya. Heyo, heyo. Heyo siapa? Ni anonymous daripada grup mana? Kelas mana? 16. Heyo. Heyo. Nombor 2 ni siapa ni? Nombor 2 ni. Grup 16 juga. Lily. Lily grup mana Lily? 16. Oh semua 16. Okay baik. Tak apa. 15 jangan rasa sedih. Ni lah. Haa ni eh. Ya betul ni lah. Aku tanya-tanya Sadie ni daripada mana. Okay, tak apalah kan. Ni pun, ni don't worry eh. There is no marks for this. However eh. However. 15. Apa dia? Tak guna. Jadi grup 15. Tak payahlah, tak payahlah beritahu kau ni agak-agak. Tu pasal nama tau, kena betul. Eh, sekejap. Okay, ni nampak detail eh. Okay. Email tu. Tak tahu lah korang ada ni apa kan. Boleh email eh. Daniel Amani. Saya nampak satu attempt. Terkeluar lah ni Daniel ni. Right. Okay lah, apa pun kan. Thanks for joining the session kan. Hopefully you got something out of it lah.
Okay, so hopefully pada petang ni kan korang tahu organic chemistry tu apa, apa ciri-ciri barang organik. What else? What else? Apa lagi korang belajar petang ni? Macam mana nak bezakan skeletal, kondens, semua tu. Okay, lagi. Okay, lagi, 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 lagi. Lagi, lagi, lagi. Lagi. Balance bond theory. Okay, balance bond theory. Okay, balance bond theory ingat eh, penting. Sebab lepas ni kita akan lukis banyak-banyak betul structural formula semua, chemical formula itu yang penting. Alright, last kali tadi we talking about the basic thing about isomerism. Alright, in our next meeting eh, in our next meeting we'll be dealing with the homolog series. Itu pun benda penting juga. So the highlight for our discussion for today, ingat eh, the balance bond theory pasal kita nak lukis structure kimia lepas ni. Dan the rest, what is the rest eh? The rest tu lah yang valence bond theory dengan homolog series nanti kita akan bincangkan pada next meeting. Okay, sebelum kita tamatkan sesi ni, ada apa soalan tak? Tak ada. Tak ada eh? Saya rasa tak ada lah. Okay, tak ada lah. Walaupun nak pun 2 jam macam tu je berlalu. Alright, okay. Okay, terima kasih. Okay, terima kasih hadir saya sini.